Okey, sekarang ni kita dekat klinik. Dekat klinik, tapi klinik kereta lah. Klinik kereta. Ni ada satu Ford Fiesta. Tapi kita punya misi ni memang perempuan. Ni memang betul-betul misi. Okey, customer datang tadi. Kereta ni masalah apa tadi? Lampu ya. Lampu enjin nyala kan? Ya, betul. Lampu enjin nyala, lepas tu ada jeking. Kemudian dia kita scan lah. Kita scan. So kita ada scanner. So daripada scan kita boleh tengok lah apa punca dia. So tadi buat apa lah? Tukar coil plug. Ada coil plug. Jadi okey. Supaya dia dekat coil plug. Ni coil plug ni. Coil plug ni duduk kat sini ya. Okey, tujuan dia coil plug tu untuk bagi current dekat plug lah. Bagi current dekat plug. Jadi kalau coil plug tu problem, api dekat plug tak sampai lah. Jadi tak sampai, dia jerking lah. Ni Ford Fiesta 1.0 turbo. Dia ada turbo. Okey, so dah test lah. Dah test? Dah. Okey, dah test. So kita tunggu untuk customer ambil lah. So ni last checking lah. Last checking. Okey, terima kasih Ana. Okey, kita punya fanpage AZ Tune Sungai Buloh dan AZ Tune Sirampai. So boleh subscribe lah AZ Tune TV untuk channel YouTube. Terima kasih. Assalamualaikum.